Cuba kau bayangkan apa visual terakhir mangsa ni nampak sebelum dada dia kena belah. Eh, Mas Amir. Sampai bila nak macam ni ni, ya? Doing the same thing day after day. I dah set dah kat pulau tu. You can do so many things as hiking, you can go snorkeling, you can sit by the beach and read your book. So it's just us and nature. Cik Sili kat KL kerja apa, ya? Tulis novel, ya. Awak yang tulis novel mangsa ni, kan? Quite interested nak tahulah. Bila you nak tulis certain novel lah, let's say mystery about a killer. So do you need to be the killer? Novel aku based on real thing, real facts, real cases. Selama ni kau copy paste dia dari apa kau baca dekat khabar. Kau tak lalui sendiri, kau tak rasa sendiri. Berhenti persoalkan. Buktikan. Nak apa? You guys dah tahu? Ya, jumpa orang senasib sama macam you. Ya, yeah, our relationship memang ada problem sebelum ni, kan? Siti! Saya tahu siapa yang bawa ni. Kau yang bawa Siti, kan? Kau diam, man! Biar aku bunuh kau! Aku bunuh kau sekarang! What's going on? Dalam dunia ni, semua benda saling terkait.